Niat ngeng so matek aji manis. Okay guys, hari ni kita ada program Rainforest Trail Run diperbuat kat UUM. Hari ni aku cover dengan Dini. Hari ni kami tengah breakfast sebab tadi dah pelepasan. Dah lah cover skip footage pelepasan. Dan ni kami tengah tunggu motor sampai. Motor untuk bawa kami masuk ke dalam track yang daripada lari tu lah. Kita ikut geng motor lah sekali. Dan kita breakfast dulu. Okay, aku dah mengah. Ada kena banyak bukit sikit tadi sebab aku cuba nak ambil scene-scene yang dalam hutan sikit sebab nama pun apa, Rainforest Trail Run kan. Jadi lah ni kita tengah tunggu peserta lalu. Ni checkpoint yang lagi 4 kilo nak sampai ke garisan penamat. Penat bai. Tak fit dah aku. Lama tak exercise. Okay, lah ni dah banyak peserta dah. Dah banyak dah peserta yang lalu tadi ke dalam hutan tempat aku tunggu ni. Sementara aku duduk tunggu tadi, aku duduk panjat-panjat. Terpegang. Ada pokok duri tu, bapis sakit. Sakit gila. Jadi tangan aku macam pisau tepi. Adrenalin macam duduk pump lagi macam. So tak sakit teruk sangat lah. Tak tahu nanti macam mana. Tengok lah. Ni tempat yang aku decide nak tunggu pula lepas ni. Sebab aku tu nampak macam ada kayu melintang kat jalan ni. Macam nak buat foreground, melangkah macam tu lah. Ni point kedua aku pilih untuk shoot footage sebab sini ada sun kiss sikit. Jadi aku plan tu bila peserta main daripada tempat gelap, akan dapat tempat gelap tu main tempat cerah, nampak footage daripada muka mereka kena sun kiss. Macam tu. Risau kau sebenarnya duduk tengah hutan macam ni sorang-sorang sebab kan babi hutan keluar sondai kat UUM ni famous kat hutan yang belakang ni, babi banyak, literally babi lah. Okay guys, kita dah habis Rainforest Trail Run.
Ni aku ingat nak pergi office dulu kot, transfer bahan apa semua. Lepas tu baru aku balik tengok macam mana. Macam kaya, hai. Hai. Bawa balik kerja. Kita basuh. Masuk lah kita. Kami bawa balik kerja. Penat. Tu nak lena dulu. Lena dulu. Kita masuk office dulu sah. Kita transfer dulu bahan-bahan apa semua. Jadi kalau kat korak ni kacau kak. Hey you, I saw you from the distance. Hey you, can we talk? Okay guys, kita dah siap. Aku dah habis transfer semua bahan-bahan yang aku nak transfer tadi. So jom balik.